الحداد والبلاد الحبيب عبد الله الحبيب عبد الله بن علي بن علي بن محمد الحداد ووصوله وفروعهم أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويكثر من مثوباتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بجاههم وينفعنا بهم ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. الفاتحة إلى أرواح كافات عباد الله الصالحين ووالدين ومشايخنا في الدين وذوي الحقوق علينا وأموات أهل هذه البلدة من أهل لا إله إلا الله أجمعين وإلى أرواح أموات المسلمين وأحياهم إلى يوم الدين أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويفرج كروب المسلمين ويرحمهم ويشف مرضاهم ويجمع جملهم على الهدى ويؤلف ذات بينهم ويولي عليهم خيارهم ويصرف عنهم شرارهم ويكفينا وإياهم شر الفتن والمحن والمؤذين والمعتدين من قريب أو بعيد ويقي أسعارهم ويغزر أمطارهم ويعطي كل سائل منا ومنكم سهولة على ما يرضي الله ورسوله ويفتح علينا فتوح العارفين ويخدم لنا بالحسنى وهو راض عنا في خير ولطف وعافية وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. الفاتحة. Angkat tangan, masukkan hajat masing-masing. Allahumma salli wa sallim. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. يا عالم سر منا لا تهتك الستر عنا وعافنا واعف عنا وهل لنا حيث كنا. يا عالم سر منا لا تهتك الستر عنا وعافنا واعف عنا وهل لنا حيث كنا. يا عالم سر منا لا تهتك الستر عنا وعافنا واعف عنا وهل لنا حيث كنا. جزى الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خيرا. جزى الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. جزى الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خيرا. جزى الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم ما هو أهله. جزى الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خيرا. جزى الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وصحبه وسلم ما هو أهله. جزى الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خيرا. جزى الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. جزى الله عنا سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم ما قفر عن أمته. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة والقبول. الفاتحة على من نوى أصلفنا صالح. الفاتحة في بداية شهر ربيع الأول. Sama-sama kita membaca surah Fatihah dengan berkat permulaan bulan Rabiul Awal, bulan kelahiran baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menerima segala amal ibadah kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampunkan semua dosa-dosa kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala merahmati kedua orang tua kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala melindungi semua guru-guru kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menyelamatkan semua umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di mana jua mereka berada. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala bukakan pintu pengampunan untuk kita semua, untuk semua umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala bukakan semua pintu kebaikan untuk semua umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala membukakan semua pintu kejayaan untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala membukakan semua pintu keberkatan untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala membukakan semua pintu kerahmatan untuk semua umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan berkat almarhum al-arif billah al-habib Mundhir bin Fuad bin Abdul Rahman al-Musawa, dan dengan berkat guru besar kita Sayyidul Imam al-hafidh al-musnid al-habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh, wa ila hadratin nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي صل على محمد حبيبك الشافي المشفع، يا ربي صل على محمد حبيبك الشافي المشفع،
إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويضيف نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله عليه الحمد لله الذي هدانا بعبده المختار من دعانا صلى الله عليه يا من لنا وهدانا صلى الله عليه صلى لك الله بارك الذي بك يوم شفر خصنا وهبانا صلى الله عليه مالك الأطهار مع دين سرك أسبابهم سفن النجاة همانا صحابتك الكرام هم دينك أسبه لولائه عنوانا صلى الله عليه والتابعين لهم بصدق ما هداها للمودة هيا جل أجدانا صلى الله عليه والله ما ذكر الحبيب لدى المحب إلا وأضهى وليها النشوانا صلى الله عليه المحبون الذين عليهم بذل النفوس مع النفائس هانا صلى الله عليه لا يسمعون بذكر طه المصطفى إلا به الدهش وأذهب رانا صلى الله عليه فانعدت الأرواح تشتاق اللقاء ودهن تسأل ربها الرضوانا صلى الله عليه مال المحبين كذا فاسمع إلى سير المشفى يرغب في الآذانا وهدر لقلبك يبتلي وجدانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله السلام عليك سيد الأنبياء السلام عليك Oh,
وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. صلى الله عليه. نبأنا الله فقال جاءكم نور فسبحان الذي أنبانا. صلى الله عليه. والنور ضاه عبده منا به بذكره عظيم به منا. فليفرحوا واغدوا به فرحانا. صلى الله عليه. مستمسكا بالعروة الوثقى ومعتصما بحبل الله من أنشانا. صلى الله عليه. واستشعرا أنوار من قيل متى كنت النبي قال آدم كان. صلى الله عليه. بين التراب وبين ماء فاستفد من غفلة أنت وكن يقظانا. صلى الله عليه. ربي لم يزل ينقلني بين الخيار مصانا. صلى الله عليه. لم يفترق من شعبتين إلا أنا في خيرها حتى بروزي أنا. صلى الله عليه. فأنا خيار من خيار قد خرجت من نكاح لإله أصانا. صلى الله عليه. طهره الله حماه اغتاره وما برك مثله إنسانا. صلى الله عليه. به وبذكره والنصر والتوجير رب العرش قد أوصانا. يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. لكم بشرى الإجابة
وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله عليه. وقد نشر الإله نعوته في الكتب بينها لنا تبيانا صلى الله عليه. أخذ الميثاق النبيين لما آتيتكم من حكمة إحسانا صلى الله عليه. وجاءكم رسولنا لتؤمنون وتنصرون وتصبحون أعوانا صلى الله عليه. قال بشر أقوام بالمصطفى عازم بذلك رتبة ومكانا صلى الله عليه. وإن جاء الأثير مقدم يمشون تحت لوائهم النادانا صلى الله عليه. يا أمة الإسلام أول شافع ومشفع نظمت لا أتوانا صلى الله عليه. وسل تعطى وكل اسمع لكونك نجم فخرك بانا صلى الله عليه. ولواء حمد الله جل بيدي ولأولا ناتي أنا الجنان صلى الله عليه. وخلقي على الله أنا فلقد حباك الله منه حنانا صلى الله عليه. ولسوف يعطيك فترضى جل من معطي تفسر عن أقاه نعانا صلى الله عليه. واسف محمد اللهم ما تزيح عن الكلوب الرانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله.
لما دنا وقت البروز لأحمد عن إذن من ما شاءه قد كان فملزمي الأم الأمينة بنت وهب من لها على الإله مكانا صلى الله عليه من والد المختار عبد الله بن عبد المطلب رأى البرهانا قد كان يغمر نور طه وجهه وسرى إلى الإبن المسون عيانا وهو ابن هاشم الكريم شهم بن عبد المناف بن كسي كان والده يدعى حكيما شأنه قد اعتنى عزيز بذلك الشهر صلى الله عليه وفس وصول المصطفى حتى ترى في سلسلة وصوله عدنانا فهناك كيف أعلم برفعه إلى إسماعيل كان للأبي معوانا صلى الله عليه وحينما هملت به آمنة لم تشك شيئا يأخذ النسوانا صلى الله عليه وبها أحاط اللطف من رب السماء أقصى الأذى والهم والأحزانا صلى الله عليه كما قد جاء ما علمت به أن المهيمن شرف الأكوان صلى الله عليه لمن في بطنها فاستبشرت ودنا المحاد فأسرع أسر روانا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم في كل لحظة أبدا عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته وتجلت الأنوار من كل جهة فوقت الميلاد المشفع هانا صلى الله عليه ثم إلى فجر أبرزت شمس الهدى ظهر الحبيب مكرما ومصانا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا نبي سلام I'm not afraid to die.
Thank you.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa la hawla wa la quwwata illa billah. Alhamdulillah, saya ucapkan ahlan wa sahlan, selamat datang kepada semua para jemaah yang dapat hadir di rumah saya untuk sama-sama kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, dan di samping itu sama-sama untuk kita gembira, suka dengan datangnya bulan Rabiul Awal, bulan kelahiran Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala menyatakan di dalam Al-Quran dengan pangkat kebesaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salah satu daripadanya adalah akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam, dengan Allah memuji di dalam Al-Quran terhadap Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan firman-Nya, wa innaka la ala khuluqin azim, dan sesungguhnya engkau wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam mempunyai, memiliki akhlak yang sangat tinggi, budi pekerti, sopan santun, tata krama yang sangat tinggi sekali, yang mana tingginya tata krama akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai kepada puncak penghormatan, sampai kepada puncak akhlak yang paling sempurna, yang tidak ada satu nabi dan satu rasul, satu manusia pun yang sampai kepada pangkat tersebut, hanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kita para jemaah sekalian, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sudah sepantasnya dan seharusnya dan selayaknya untuk bergembira dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lebih-lebih lagi dengan datang bulan kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita menyambut hari kelahiran, atau dalam bahasa Inggeris kita menyambut birthday, ya, hari yang kita lahirkan, ataupun hari yang orang yang kita sayang, seperti suami kita, isteri kita, orang tua kita, adik kita, kakak kita, abang kita, anak-anak kita, ataupun anak-anak murid kita yang sudah kita anggap seperti anak-anak kita sendiri, ataupun sahabat-sahabat handai kita, ahli keluarga kita yang lain, tiap-tiap tahun kita menyambutnya. Bahkan ada sebahagian daripada kita letakkan tarikh lahir mereka di dalam kalender kita. Begitu tepat pada hari tersebut, kita pun akan mengantarkan WhatsApp, akan mengantarkan SMS, ataupun kita mengantarkan telefon mereka, dengan kita menyatakan, ya, kita sampaikan ucapan kepada mereka, happy birthday dan sebagainya. Ini untuk manusia yang mana manusia tersebut adalah mungkin di antara orang yang kita sayang, yang mana manusia itu tak dapat tolong kita. Kenapa saya mengatakan manusia itu tidak dapat tolong kita? Kerana apa para jemaah sekalian? Manusia yang hanya mendapat untuk menolong kita adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau di samping beliau itu merupakan Nabi yang paling mulia, Rasul yang paling mulia, tetapi beliau apa? Beliau adalah Nabi yang mana Allah Subhanahu wa taala sendiri memberikan kekhususan terhadap beliau dengan Allah berfirman, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, wala saufa, dan engkau wahai Muhammad bakal diberikan, akan diberikan, wala saufa yu'tika, diberikan kepada engkau wahai Muhammad
wala sawfa yu'tika rabbuka, sehingga Tuhan engkau bakal diberikan, engkau bakal diberikan oleh Tuhanmu wahai Muhammad, fatarda, sehingga engkau ridha, sehingga engkau puas, sehingga engkau cukup. Kerana apa para jemaah sekalian? Baginda Nabi SAW diperjelaskan dalam hadis, ya, yang diriwayatkan oleh Ashabus Sunan. Ashabus Sunan ni siapa para jemaah sekalian? Imam Bukhari, Imam Muslim, Imam Tirmizi, Imam Ibnu Majah, Imam Abi Daud dan Imam Nasa'i radhiyallahu anhum ajma'in. Ini ulama-ulama, imam-imam ahli hadis yang mereka kumpulkan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, kita zaman sekarang dah tak perlu kumpulkan dah. Ya, cukup kita buka kitab mereka, kita dah boleh baca dah. Ya. Tapi kalau zaman sekarang ada orang cuba nak kumpulkan hadis, tak tahulah dia nak masuk imam yang nombor berapa, wallahu a'lam. Wallahu a'lam. Apa diriwayatkan oleh imam-imam ashabus sunan tersebut? Ya, diperjelaskan tatkala di hari kiamat kelak, setiap umat manusia itu apabila sudah diberikan pertanggungjawapan di depan Allah Subhanahu wa taala, masing-masing manusia itu membawa diri mereka masing-masing. Ada yang ke kanan, maka senyumlah mereka, iaitu ke syurga. Ada yang ke kiri, maka sedih dan nangislah mereka, kerana mereka ke neraka. Dan tatkala Nabi SAW berada di dalam syurga, Nabi mendengarkan umatnya yang menjerit-jerit memanggil namanya, lantas Nabi keluar daripada syurga. Dan Nabi melangkah berjalan sampai ditanya oleh malaikat Jibril, sampai ditanya oleh empat malaikat. Saya singkatkan cerita para jemaah sekalian, ya, sebab besok semua banyak yang kerja, ya. Ni pun dah nak masuk pukul 9 dah para jemaah sekalian. Saya singkatkan cerita empat malaikat yang utama, iaitu disebut dengan malaikat Muqarrabin, malaikat Jibril, malaikat Mikail, malaikat Israfil dan malaikat Israel. Keempat-empat mereka tanya kepada Nabi SAW, ke mana kau mau melangkah wahai Muhammad? Maka dijawab oleh Nabi SAW, ke tepi. Tepi kau. Ini bukan urusan kau. Sampai Nabi SAW berada di depan pintu neraka. Ini bukan cerita saya para jemaah sekalian. Bukan cerita Hansel and Gretel. Bukan cerita dongeng. Bukan cerita Cinderella. Ini adalah hadis Nabi SAW. Ada sahih 66 ulama hadis meriwayatkan ini. Diperjelaskan sampai Nabi di depan pintu neraka, malaikat yang menjaga pintu neraka, yang mana nama malaikat tersebut adalah malaikat Malik, tanyakan kepada Nabi SAW, kenapa engkau ke sini wahai Muhammad? Ini bukan tempat engkau. Maka Nabi SAW jelaskan kepada malaikat Malik, buka pintu neraka. Apabila dibuka pintu neraka, kerana yang memerintahkan adalah Nabi SAW, maka pada seketika itu juga manusia-manusia yang sedang diazab oleh Allah Ta'ala di dalam api neraka, padam api neraka itu para jemaah sekalian. Dan manusia-manusia yang sedang azab, sedang diazab oleh Allah Ta'ala, tahu-tahu mendapatkan keringanan, rasa sejuk, rasa nikmat, sedap, sampai penghuni neraka tersebut tanya, apa ini nikmat? Kenapa kita merasakan sedap? Tahu-tahu Nabi SAW memanggil. Apa Nabi panggil? Di manakah umatku yang pernah hidup di muka bumi yang selalu sebut namaku? Walaupun dia tidak baca selawat, dia sebut Muhammad sahaja. Mana umat aku? Maka mereka jawab, aku ya Rasulullah. Aku ya Rasulullah. Ditarik oleh Rasulullah keluar daripada neraka. Keluar. Ditanya lagi, mana umatku yang mempunyai iman kepadaku walaupun sebesar debu? Mana? Mana? Aku ya Rasulullah. Ditarik oleh Rasulullah. Dan pertolongan terakhir, syafaat terakhir sekali yang Nabi berikan kepada umatnya. Apa Nabi jelaskan? Di mana umat aku
yang pernah hidup di dunia, beliau pernah menyebut nama aku satu kali saja. Satu kali saja. Maka mereka jawab, aku ya Rasulullah, aku Rasulullah. Ditarik oleh Rasulullah. Ditarik oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka tutup itu pintu neraka dan menyala kembali api neraka dan diazab siapa-siapa mereka yang di dalam yang tidak mendapatkan syafaat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini siapa para jemaah sekalian? Orang yang bernama Muhammad yang dilahirkan pada bulan ini Rabiul Awal, yang kita sedia maklum pada tanggal 12 Rabiul Awal, hari Isnin, terbit matahari, maka lahirlah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini Nabi Muhammad para jemaah sekalian. Nabi kita, Nabi kita Rasulullah, ini Nabi kita. Maka sayugialah kita berbahagia dengan datangnya bulan Rabiul Awal. Ya, mungkin di antara para jemaah, ada di antara para jemaah yang belum pernah datang ke rumah saya, mungkin di antaranya pertama kali yang mengikuti majlis seperti ini. Para jemaah yang dirahmati Allah, alhamdulillah, rumah yang saya tinggal ini penuh dengan barakah. Kenapa saya mengatakan penuh dengan barakah? Sudah 30 tahun saya tinggal di sini, ya, bersama orang tua saya, dan arwah mak saya telah pun meninggal. Tinggallah abah saya sekarang ini. Mudah-mudahan Allah Ta'ala panjangkan usia beliau. Alhamdulillah, rumah ini penuh dengan barakah. Kenapa saya menjelaskan penuh dengan barakah? Tidak pernah sunyi sepi daripada majlis-majlis yang khair, baik ia merupakan majlis kelas agama, ataupun merupakan majlis zikir, ataupun merupakan majlis maulid Nabi SAW. Dan alhamdulillah, guru besar kita Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafiz pernah datang ke sini. Dua kali pernah datang ke sini. Almarhum Habib Munzir bin Fu'ad Al-Musawa pernah juga datang ke sini. Dan banyak juga para kiai-kiai, para maulana-maulana, para ustaz-ustaz pernah juga datang ke sini. Maka ini barakah para jemaah sekalian. Barakah. Kenapa saya mengadakan majlis demikian? Kenapa saya mengadakan majlis seperti ini? Kerana saya mahu berkongsi dengan semua para jemaah sekalian. Ya, dulu tak ada live streaming, sekarang ada live streaming. Para jemaah yang tak dapat hadir, ya, saya dimaklumkan ada jemaah yang ikut majlis kita ini tapi bukan di Singapura, tapi berada di wilayah negara Dubai, ada yang berada di negara jiran Malaysia, Indonesia, ada yang berada di negara Australia, mengikuti majlis kita ini. Ini barakah para jemaah sekalian. Ini barakah. Barakahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, berbahagialah kita, gembiralah kita dengan datang bulan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalaulah kita tidak cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siapa lagi para jemaah sekalian? Siapa lagi yang akan cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ini cinta, ini kasih sayang para jemaah sekalian tidak dapat dibeli dan tidak dapat dijual, kerana ia datang daripada hati kita masing-masing para jemaah sekalian. Ya, bagaimana boleh datang iman, bagaimana boleh datang cinta, kasih sayang, iaitu datang daripada manisnya kita beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Seperti para sahabat-sahabat Nabi, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an, kita kenal kenapa disebut nama As-Siddiq apabila Nabi pulang daripada Baitul Maqdis, peristiwa Isra dan Mi'raj. Nabi pun mengkhabarkan kepada penduduk-penduduk Mekah yang Nabi baru balik daripada Baitul Maqdis, dan mereka tanya, bila kau pergi wahai Muhammad? Semalam. Ini pagi ni kau balik? Dia lah, ya, gila kau Muhammad. Sebab pada zaman dahulu tak ada transportation yang canggih seperti sekarang. Ada kereta, ada bas, ada helikopter, ada kereta api, ada kapal terbang. Zaman dulu transportation paling canggih adalah apa? Unta ataupun kuda. Dan dari Mekah, dari Masjidil Haram mau ke Masjidil Aqsa di Baitul Maqdis akan mengambil masa berbulan-bulan lamanya. Berbulan-bulan. Nabi Allah Ibrahim alaihissalam dengan anaknya Nabi Ismail, dengan istrinya, ya, dengan istrinya Sayyidatina Hajar radhiyallahu anha, ya,
daripada Baitul Maqdis, daripada daripada Palestin ataupun kita sebut Palestin, datang ke kota Mekah berjalan kaki selama 3 bulan. Ada ulama sejarah memperjelaskan selama 7 bulan lamanya. Subhanallah. Sedangkan Nabi Muhammad satu malam. Yang kita mengetahui Nabi Muhammad dibawa oleh satu transportation yang paling canggih, yang sampai sekarang belum ada satu manusia dapat menandingi kecanggihan transportation tersebut, yang bernama Buraq. Kenapa disebut Buraq? Kerana itulah dia bahasa Arab sebut Buraq pada jemaah sekalian, ya. Buraq adalah benda yang dinaik, benda yang kita naik, dan jalannya seperti barq dalam bahasa Arab, barqun, ya. Kalau kita berhentikan huruf qaf jadi barq. Apa arti barq? Iaitu kilat. Secepat kilat jalannya para jemaah sekalian. Itu Buraq secepat kilat jalannya. Subhanallah, la ilaha illallah. Maha besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini. Kita mengetahui apabila dikhabarkan kepada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, dijelaskan, tengoklah Abu Bakar, Muhammad bilang dia baru balik daripada Baitul Maqdis. Semalam malam dia pergi, pagi dia balik, kau tengoklah Muhammad dah buat hal lagi. Apa kata Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq? Itu baru dia bilang dia pergi Baitul Maqdis, dia tak bilang Mi'raj. Kalau dia bilang Mi'raj, aku orang pertama mengatakan betul. Ini Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tengok para jemaah sekalian. Besar tidak besar Nabi kita? Mulia tidak mulia Nabi kita? Agung tidak agung Nabi kita? Hebat tidak hebat Nabi kita? Subhanallah, la ilaha illallah. Lihat betapa indahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Betapa mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita mengetahui Nabi Muhammad pernah pedang. Kalau dicocok pedang tersebut, maka akan putus batang leher Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pedang sudah diletakkan di batang lehernya sedang Nabi berehat di bawah pohon, dan ditanya kepada Nabi oleh orang yang bernama Du'thur. Dia tanya kepada Nabi, "Ya Muhammad, man mana'aka min sayfi?" Wahai Muhammad, siapa yang dapat menghalang engkau daripada pedangku ini? Kerana tujuan dia mau membunuh Nabi Muhammad. Tapi lihat, telah saya katakan tadi, agung Nabi Muhammad, sangat-sangat besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sangat mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cukup dengan Nabi mengatakan apa? Allah. Apa Nabi sebut? Allah. Nabi ada telefon 999? Ada Nabi telefon 911? Ada Nabi telefon Crime Watch? Ada Nabi bilang, help? Ada Nabi bilang, tolong? Tak ada. Nabi sebut, Allah. Apa jadi pada Du'thur? Menggeletar Du'thur tersebut. Jatuh pedang Du'thur tersebut. Maka Nabi angkat pedang tersebut dan Nabi taruh ke Du'thur. Nabi tanya kepada Du'thur, "Ya Du'thur, man mana akan mensaifi?" Wahai Du'thur, siapa yang dapat menghalang kau sekarang daripada pedangku? Kita mengetahui Nabi Muhammad diperintahkan oleh Allah Ta'ala berhijrah daripada Mekah ke Madinah. Dan Nabi Muhammad SAW selang beberapa tapak jalannya, unta Nabi SAW yang bernama Qaswa, Nabi pusing ke belakang, toleh ke belakang. Dan bila Nabi toleh ke depan lagi, menetes air mata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Sayyidina Abu Bakar tanya, "Ya Rasulullah, lima tabki?" Wahai Rasulullah, kenapa engkau nangis? Apa kata Nabi Muhammad? "Aku rindu dengan Kaabah." Subhanallah. Lihat para jemaah sekalian, Nabi membawa agama Islam, risalah daripada Allah Subhanahu wa taala, Nabi terpaksa tinggalkan kampung halamannya. Nabi terpaksa tinggalkan negerinya. Seperti kita tahu, Nabi dilahirkan di Mekah. Senang cakap, Nabi IC-nya IC Mekah. Tapi Nabi terpaksa hijrah, migrate. Nabi sallallahu alaihi wasallam terpaksa migrate ke Madinah, dan Nabi ada IC Madinah. Buktinya Nabi wafat di kota Madinah. Lihat para jemaah yang dirahmati Allah. Hakadha. Demi agama, demi Allah Subhanahu wa taala, Nabi korbankan segala-galanya.
kita ambil istifadah para jemaah sekalian. Kita mau dekat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, mau dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, korbankan segala-galanya. Korbankan bagaimana? Ya, orang yang tak mau dengan kita, ya sudah, khalas. Orang yang tak suka dengan kita, sudah, kita jangan bermusuh dengan dia. Nabi tidak pernah balas. Dan kita mengetahui tatkala Nabi sallallahu alaihi wasallam sedang naik kuda bersama Saidina Abu Bakar Siddiq, ia sedang naik unta bersama Saidina Abu Bakar Siddiq menuju ke kota Madinah, dikejar oleh orang-orang Mekah. Salah satu daripada kuda tersebut lari dengan kencang, sudah hampir dekat dengan Nabi SAW, tahu-tahu jatuh. Dan Nabi toleh lagi, oh, naik lagi orang itu ke atas kuda, kejar lagi sampai 3 kali berturut-turut. Akhirnya Nabi toleh, sudah tak ada lagi orang tersebut. Maka berhenti Nabi SAW. Saidina Abu Bakar memperjelaskan apa? Terus jalan, ya Rasulullah, aku khawatir dia akan kejar engkau lagi. Kata Nabi SAW, apa? Kalau dia kejar, pasti dia ada di belakang. Sekarang aku tak nampak ke belakang. Maka Nabi SAW pun jalan ke belakang. La ilaha illallah. Tahu-tahu di mana orang tersebut? Jatuh ke dalam lubang. Allahu Akbar. Apa yang dibuat oleh Nabi SAW? Ini akhlak para jemaah sekalian. Ini akhlak. Apa dibuat oleh Nabi SAW? Nabi menghulurkan tangannya kepada orang yang nak kejar Nabi, yang nak tarik Nabi, yang nak bunuh Nabi. Nabi hulurkan tangan. Sini naik, sini keluar, kata Nabi. Keluar, naik. Kenapa disuruh naik oleh Nabi SAW? Kalau ditinggalkan di dalam lubang, tak ada orang tolong, maka mati dia. La ilaha apa Nabi balas? Nah, ini akhlak Nabi SAW. Sebab itu Sayyidatina Aisyah bila ditanya, ya, bagaimana akhlak Nabi SAW, dia jelaskan, kana khuluqul Quran. Adapun akhlak Nabi SAW itu Al-Quran. Ikut perintah Allah Subhanahu wa taala. Ha? Kita bagaimana zaman sekarang? Banyak orang, banyak zaman sekarang, akhir zaman manusia zaman sekarang suka apa? Suka sebarkan fitnah, suka berhasad dengki, suka mencari kesalahan orang, suka membuka aib orang, suka macam-macam. Allahu Akbar. Penyakit-penyakit hati macam-macam para jemaah sekalian. Allahu Akbar. Tidak boleh lihat orang itu lebih, tidak boleh lihat orang lain lebih daripada dia. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Macam-macam. Tetapi Nabi SAW bagaimana? Apa pernah Nabi balas? Nabi tak pernah balas pada jemaah. Bahkan ni yang diajarkan oleh Nabi SAW, orang kalau melaksanakan perkara yang tak betul kepada kita, perkara jahat kepada kita, apa yang diajarkan oleh Nabi SAW? Jangan kau balas dengan kejahatan, tetapi balaslah dengan kebaikan. Oh, ini susah ni. Kenapa? Ustaz tak kena macam saya kena. Ustaz kena baru ustaz tahu. Oh ya ke? Berapa besar cubaan awak? Berapa besar? Awak pernah dibuang negeri? Tidak, awak tetap hidup, alhamdulillah. Walaupun kena cubaan sikit. Berapa besar cubaan kita dibanding cubaan yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Maka tujuan kita pada malam hari ini untuk apa para jemaah sekalian? Sama-sama kita berkumpul, satu untuk beribadah kepada Allah, dua untuk sama-sama kita bermohon mudah-mudahan Allah ampunkan dosa-dosa kita, dan yang ketiga untuk kita merasakan gembira dengan datangnya bulan Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan apalagi para jemaah sekalian, keluar kita dari majlis ini dengan mempunyai tujuan yang baru, niat yang baru. Apa dia tujuan dan niat yang baru? Ikut akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biarlah orang itu nak berhasad dengki dengan kita, tetapi kita tidak membalasnya para jemaah yang dirahmati Allah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampunkan semua kesalahan-kesalahan kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menerima segala amal ibadah kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala seperti mana sekarang ini kita berkumpul,
untuk memperingati hari kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kelak di yaumil mahsyar, hari akhirat, yang mana tidak ada, dalam hadis diperjelaskan tidak ada perlindungan. Yauma la dhilla illa dhilluh. Tidak ada payung, tidak ada apa, tidak ada perlindungan, hanya perlindungan Allah Ta'ala. Mudah-mudahan kita mendapatkan